Aduh, tak cukup ni. Hai, awak. Lagi tu tolong. Eh, mestilah. Bukan majlis saya seorang, kan? Ah, saya tolong lipat. Yang. Awak tahu ke buat macam ni? Bentuk kapal ni tak pandai, kan? Tak payah, saya buat. Boleh bila angkat pinggan. Eh, tak payah. Bukan kuat pun. Saya kuat, saya tolong angkat, eh? Yang. Awak ingat awak kuat sangat ke? Kakak pergi kacau spageti lah. Kakak tak payah kakak tak payah. Nanti meletup, terbakar ke macam mana? Kalau tak cukup rasa kakak tahu ke nak tambah garam ke gula ke? Tak kan? Tak apa, mama buat. Ha, kalau macam tu. Tunggu dulu ajalah. Hello. Eh, kalau korang semua lepak kat luar, siapa nak tolong mama? Ingat mama ni bibik ke apa kat rumah ni? Masuk. Ini kata dah siap ya. Baik. Boy! Tengok alas meja ni. Herod Beirut, kasih lurus. Bagi standard macam ni. Wah. Apa kasih ini? Marisa. Gula tambah ya. Sekarang. Kakak! Ni, pakai sudu besi bukan sudu plastik. Apa kelas sudu plastik? Sekarang tukar. Besi. Jap! Pingin out, pingin out. Tukar pingin lain. Sekarang. Boy, Marisa. Kakak, jap! Anja. Ayang buat apa? Ayang tak buat apa. Ayang tengok aje budak-budak tu buat macam mana ya. Sekarang ni Anja nak berehat, nak tidur. Kirip kanan, kirip. Kiri kanan. When I fall in love, it will be for a part. Cepat. Ni ramai lagi nak main ni. Cepat! Ni okey-okey ni. Boy, tolong. Boy! Ya ampun, sempurna ni. Aku nak buat ni, nak kena buat ni. Jalan ni! Hai guys, selamat petang. So, hari ni tadi Mama Ai datang-datang. Dia cakap dengan Ai tak buat apa-apa tu. Pergilah buat Ai kan bancuh Ai. So, Ai bancuh lah Ai nampak ni. Ha, ini nampak Ai anggur. Ai ni, Ai tahu Ai famous. Ai lawa. Ai dah pakai lawa-lawa macam ni. Dah bersepit rantai. Tapi Ai still tak diva. Ai tahu Ai famous. Tapi Ai still bantu my family. Buat Ai, buat kerja rumah, basuh pinggan. Kejap. Tapi, Ai dah jumpa kereta baru saya nak try. Kejap. You blocking my light. Okay. Hey, ke sana. Kakak nak ambil gambar. Okay? Thanks. Ya, Mami. Kenapa? Tak ada lah. Ni kalau Mami yang buat, Mami tak ada something tu kat bawah tu supaya habuk dia tu tak jatuh. Apa kata Mami buat? Tak apalah. Ni lain orang, lain cara dia. Hmm.
Ya? Marissa cakap dengan Mami ke? Marissa cakap dengan Mami. Marissa rasa macam Mami nak cakap something dengan Marissa. Cakap apa? Oh, dah. Ni lagu ni. Ni kalau kat IC ni kan kita kena letak. Tak apalah. Sebab lain orang lain cara dia. Tak apa, tak apa. Teruskan, teruskan. Apa kata Mami buat? Allah ni. Ni tengok ni. Ya Allah. Hati-hati Mami dah mengadang dah. Ni Marissa. Mami tak tahu mana letak ubat ni Marissa. Mana ubat Mami Marissa? Ni dia dah jumpa. Tolong buang habuk. Hah? Buang habuk? Kat meja ni. Ya, diri. Cah, cuba. Tolong abang lipat tisu ni. Ya. Kejap. Aduh. Ya. Nak ikut. Okey, okey. Boleh. Yang. Boleh pula rehat. Pergilah set cepat. Jom ke? No. Yang. Sebelum tu, sebelum awak siap, ni, vacuum ni awak gulung dulu wire dia, betul dan elok, lepas tu simpan. Ni, yang ni sebelum awak gantung, awak buang dulu habuk, urutkan dia bagi cantik, baru gantung. Okey, yang? Okey. Thank you. Set cepat, ya? Okey. Hai, Yang. Yes.